200, medium right. 100, caution, hairpin right. 50, oh no, medium left. 100, medium left, medium right. 70, medium right, medium left. 100, medium left. 50, caution, hairpin right. Oh, 70, caution, hairpin right. 500, medium right. Checkpoint. 100, caution, hairpin right. 50, medium left. 100, medium left, medium right. 70, medium right, medium left. 100, medium left. 50, caution, hairpin right.